Memasuki fasa kedua musim 2022, Konfederasi Hoki Malaysia KHM mengambil langkah proaktif merencana hala 7 skuad hoki negara kendalian Arul Selvaraj menuju misi utama persiapan ke Piala Dunia 2023 di India Januari depan. Atas dasar itu, Presiden KHM Datuk Seri Subhan Kamal mengumumkan tarikh baru kejohanan Piala Sultan Azlan Shah pada 1 hingga 10 November depan. Langkah ini diambil bagi memberi ruang buat The Speedy Tigers melakukan persiapan ke kejohanan Piala Negara-Negara di Afrika Selatan. So the new dates, which FIH has also yesterday given us a sanction. So it's on the 1st of November until the 10th of November. So the finals will be held on the 10th of November. We've already got few countries already agreed to come. Maaf kerana lambat mengumumkan tarikh baru kerana kita perlu melalui proses-proses yang sedia ada, iaitu mendapat perkenan daripada Tuanku Sultan Nazrin. Kemudian kita tulis pada FIH untuk mendapatkan kelulusan mereka to be sanctioned. We need this tournament also give a lot of empowerment to the Asian countries, because like now you have the Asia Cup, but I think the Asian countries should all work together in helping each other, make each other strong by playing match after match after match. Sementara itu, KHM ambil pendekatan baru menghantar dua bekas pemain negara, Roslan Jamaluddin dan Eskuma, sertai Akademi Martin Driver di Amsterdam, Belanda. Bagi khusus kejurulatihan menjelang kejohanan utama seperti Piala Dunia 2023 serta Piala Dunia Remaja Lelaki di Kuala Lumpur Disember tahun depan. Sebelum ni kita as a goalkeeper kita ada experience untuk coaching, tapi sekarang kita pergi ni untuk dapatkan lebih daripada apa yang kita nak, sebab kita dulu as a goalkeeper kita main, memang kita ada experience untuk coaching, tapi untuk dapat lebih daripada itu memang kita kena pergi abroad untuk learn because they are expertise. And then sekarang kita pergi ni pun bukan just untuk pergi coaching, tapi untuk nak dapatkan a lot of experience about how to organize the camp or clinic, which is normally kita akan training 2-3 goalkeeper so 4 orang, tapi sekarang kita boleh tengok dekat camp tu, kita tengok check pun dah 30 goalkeepers and combination with the field players. Drill the goalkeeper and field players, which is kita tak pernah buat, selalu kita akan buat dengan one against one goalkeeper. So this is I think something new we going to learn in Holland. That's why we really want to go for this camp in Amsterdam. Dalam pada itu, penyerang skuad hoki negara Faizal Sa'ari bakal sertai pasukan dari Belanda Schwarzer Heron 1 menjelang saingan Liga-Liga Belanda bermula 4 September depan. Faizal akan melepas pada 8 Ogos depan untuk menjalani persiapan bersama pasukan termasuk mencari keserasian. Keberangkatan Faizal ke Belanda bermakna dia tidak akan beraksi di Piala Sultan Azlan Shah pada 15 November, namun akan kembali sertai skuad kebangsaan bagi mengharungi saingan Piala Negara-Negara di Afrika Selatan pada 28 November. Dan sangat tak sabarlah untuk mewakili Liga Liga, orang kata high level punya Liga. Piala Sultan Azlan Shah tak ada poin, orang kata tak ada poin, dan untuk ranking Malaysia tak ada, ranking dunia tak ada poin. So mungkin ini peluang untuk player baru, player junior yang baru masuk tim untuk tunjukkan diri. Saya berharap saya dapat belajar banyaklah benda yang bagus dekat sana, dan saya akan share dekat dengan saya punya teammate nanti ya. Ingin belajar macam mana tempo liga sana dan macam mana dia punya culture sana. Saya akan belajar, dan sebab saya pun pergi pun lama, 3 bulan lebih, dan pastinya saya akan dapat belajar banyak benda dekat sana. Okey, so sekarang ni kita bersama dengan bekas pemain hoki kebangsaan Raniza Merazi. Assalamualaikum Abang Rod, dengar ke? Dengar. Salam. Alright. Okay, so untuk penghijrahan sementara Faizal ni, adakah lebih banyak pro ataupun kontra untuk skuad kebangsaan ataupun untuk jangka masa pendek? Kita tahu yang dia akan terlepas Piala Sultan Azlan Shah. For long term, pengalaman dia boleh tak jadi satu aset untuk national team, Rod? Okay, right. Saya rasa untuk Faizal Sa'ari pergi bermain di Liga Belanda adalah satu benda yang baik, perkara yang baik untuk pasukan Malaysia especially. Dan untuk Faizal Sa'ari juga, untuk apabila beliau pergi ke sana, ke Belanda selama 3 bulan lebih, adalah satu benda yang baik untuk beliau. Tiba pengalaman di 3 bulan lebih, beliau akan belajar lebih banyak benda-benda ataupun permainan di bahagian Eropah.
dan ini adalah satu pengalaman yang berguna untuk Faizal bawa pulang ke Malaysia untuk bantu Malaysia ke Nation Cup nanti. Lain saya rasa untuk Faizal lepas kita punya Sultan Azlan Shah Cup, Sultan Azlan Shah Cup adalah satu persediaan untuk pasukan pergi ke Nation Cup dan mungkin Coach Arul boleh membawa pemain-pemain untuk mencuba pemain-pemain yang lain untuk beri peluang kepada pemain-pemain yang lain menunjukkan apa yang mereka ada kepada Coach Arul sebelum pemilihan dibuat untuk Nation Cup nanti. Masa untuk pemain-pemain lain tunjukkan potensi sebenar mereka ya. Okey, since kita sedang bincangkan tentang penghijrahan sementara Faizal ke Belanda, kita tahu bahawa Dutch ni dia antara nama yang cukup gah dalam sukan hoki and kita tahu banyak yang boleh Faizal pelajari di sana. Tapi kalau ikutkan pandangan daripada Rod, pandangan pakar, expert, sebenarnya daripada tim dekat sana, apa yang boleh Faizal bawa balik ke Malaysia sebenarnya? Saya rasa dengan permainan di Belanda adalah satu permainan yang berbeza daripada Malaysia, Liga Malaysia. Corak permainan, cara permainan dan thinking of play, cara of play di sana berbeza daripada Malaysia. Dan ini adalah satu pengalaman yang baik untuk Faizal. Mungkin ini adalah satu permulaan untuk pemain Malaysia bermain di Belanda. Mungkin selepas ini MSC mungkin akan menghantar lebih ramai lagi pemain-pemain untuk menimba pengalaman di luar. Dan apabila pemain-pemain bermain di luar, ini adalah satu pengalaman yang berguna, yang berguna untuk mereka bawa pulang, untuk mereka mewakili Malaysia. Dan ini memang satu boleh dikatakan perkara yang positif yang dilakukan oleh MSC pada masa sekarang ini untuk menghantar Faizal Sahari bermain di Belanda. Tak rugi pun hantar player-player kita ke tempat-tempat yang besar ya, sukan hoki dia. Since kita ni alang-alang dah bersama dengan Rod, nak tanya jugalah macam mana peluang Malaysia di Nations League nanti. Especially Faizal pun baru balik daripada Netherlands dengan pengalaman baru. Adakah kita mampu untuk melakukan sesuatu, Rod? Ya, yeah, mungkin kita harap Malaysia akan menunjukkan atau mempamerkan satu permainan yang baik di kejohanan itu nanti. Dan saya rasa Arul sudah ada bagaimana ataupun corak-corak permainan yang ingin dimainkan oleh Arul, dan saya rasa Arul mungkin sudah ada rencananya untuk beliau membawa ke kejohanan di Nation Cup nanti. Yelah, kita pun semua mengenali Coach Arul sebagai a man with a plan. Dia sentiasa ada plan-plan tersendiri. Okay, thank you Rod atas perkongsian anda. Sama-samalah kita harapkan yang terbaik daripada Faizal dan juga pasukan kebangsaan kita. Thank you. Ya, betul. Terima kasih.